Siapakah yang masih di college? Angkat tangan sikit. Okey. Ini Amirul. Amirul kat college lagi Kenapa? Quarantine ke apa? Quarantine ke? Medium. Oh ya? Positif ke? Yap. Ya. Habis Tak tu ada lah. apa-apa simptom Kontak tak? rapat. Oh, kontak rapat. Bukan awak positif. Tak ada. Habis tu balik bila? Bukan. Bukan pula. Tak tahu lagi. Tak tahu lagi? So awak pun kena check dululah. Tak tahu. Tak tahu? Apa maksud tak tahu? Oh, Tak tak lah. Hari tahu. ni saya dah habis kuarantin. Tak tahu. Tak tahu boleh balik bil. Oh, tak Balik kontak? mana ni madam? Balik rumah? Ataupun keluar dari situ? Tak tahu lagi boleh balik rumah bila. Oh. Habis kuarantin hari ni. Oh, duduk kat mana? Duduk kat surau? DSA. Oh. USA. Okay. Alright, tak ada apa-apa simptom lah kan? Okay je. Sihat je. Okay, so take care lah Okay, yang lain duduk kat rumah kan? Oh. Medium. Yeah, alright. Okay, so hari ni macam saya bagi tahu dekat Telegram, okay, sebenarnya saya dah bagi saya dah minta awak buat lab report. Pernah tak? Ingat tak hari tu saya pernah minta awak buat lab report untuk eksperimen tu daripada title, mana ya? Daripada title, ini saya bagi template ni. Okay, daripada title sampai results dan observation ni saya minta awak buat sebelum ni. Ada tak? Sampai sini. Okay. So yang ni kita akan sambung. So saya dah bagi video tu lagi sekali awak tengok and then isikan result. So hari ni saya akan bincang daripada result sampai discussion, conclusion dan exercise. Okay. So kita start Okay, so alright, so eksperimen ini melibatkan antara dua class of compound, which is alkene dan alkene. Okay, dan struktur yang compound yang kita gunakan untuk eksperimen ini ialah cyclohexane, which is kumpulan alkene, and we have cyclohexene, okay, which is kumpulan alkene. So, apa beza? Cyclohexane ni ada 6 karbon dan bentuknya dalam cyclic. Cyclohexane pun sama, dia dalam bentuk cyclic and then dia ada 6 karbon. Okay, so ada 6 karbon, sama je bentuk dia. Okay, sama je. Tapi apa beza dia antara cyclohexane and cyclohexene ialah cyclohexane ini dia ada carbon-carbon double bond. Okay, dia ada carbon-carbon double bond kat sini. Which means this is dia punya functional group. Okay, so this is dia punya functional group. Okay. So kena ingat apa fungsi functional group? Functional group ni dia memberikan dia akan melakukan reaction dekat functional group. Bila compound melakukan reaction, yang berfungsi sahaja yang akan buat reaction. Okay, so oleh kerana alkene ini no functional group, so no functional group. Okay, therefore alkene ini unreactive. So that's why kejap lagi awak tengok reaction dia. Alkene ni tak banyak buat reaction. But alkene, dia ada carbon-carbon double bond as functional group. So dia akan jadi very reactive. Kalau reactive means dia akan buat banyak reaction. Okay, boleh dapat?
So ini sebab apa? Sebab dia stable. Okay, boleh follow? Boleh, madam. Alright, so itu beza dari segi structure alkene dengan alkene. So kita akan tengok in terms of dua benda iaitu physical properties dan chemical properties. Physical properties kita tengok boiling, combustion dan solubility. Alright, so part A. So saya nak bincang part A which is combustion. Okay, so daripada video tu kita tengok combustion of cyclohexene. So kita tengok ini adalah cyclohexene, yang belah kiri ini adalah cyclohexene. Okay, cyclohexene ini mewakili alkene punya compound. Maksudnya awak letaklah mana-mana alkene, dia punya observation dia still sama. Okay, itu maksudnya homologous series. Okay, dia punya structure, dia punya physical properties dan dia punya chemical properties sama. Okay, so cyclohexene and cyclohexene. So which one produce more soot? Cyclohexene. Cyclohexene. Okay, sebab kita tengok dekat kita punya mangkuk pija ni pun dia punya warna dia lagi gelap. Okay, so observation ialah apa yang dia guna 5 panca indera. Okay, apa yang kita nampak, apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, apa yang kita rasa. Okay, so apa yang kita nampak sekarang ni ialah cyclohexene produce more soot. Okay, so set dekat sini lah. Cyclohexene produce more soot and dia punya warna dia macam mana? Warna dia ialah orange. Apa dia? Orange. Dia terbakar, macam mana nak cakap Dia terbakar dan menghasilkan api yang berwarna orange. Okay, so ni nanti awak tulis kat sini. Okay, ada dua benda yang awak kena tengok. Okay, so in terms of soot and in terms of dia punya warna of flame, color of flame. Orange flame is produced. Madam, Yes. suit tu jelaga ke? Ya, betul. Okay, soot tu jelaga, maksudnya asap yang hitam tu. And then asap yang hitam tu kita boleh nampak dalam mangkuk pija tu. Okay, boleh dapat? Okay, and then apa reason dia? Boleh. Alright, so apa reason dia ialah because percentage of carbon in cyclohexene is higher. Kenapa dia kata higher? Sebab kita tengok formula dia, formula nak tengok percentage tu ialah kita ambil molar mass of carbon over molar mass of cyclohexene ialah C6H10. Okay, darabkan dengan 100, so akan dapat berapa persen. Okay, untuk cyclohexene pun sama, molar mass of carbon over molar mass of carbon C6H12 times 100. So you will get percentage of carbon. Okay, so ni nanti kira and then bagi tahu reason dia apa. Okay, dapat? Okay, so what is the equation for the combustion? So yang ini kita pernah belajar waktu chapter 2. Okay, chapter 2. So we have cyclohexene and cyclohexene. Okay, for combustion kita akan tuliskan in terms of dia punya molecular mass. Molecular weight. Molecular formula. So C6H12 plus oxygen produce carbon dioxide plus water. So balance kan. Okay, balance kan berapa. Okay, yang ni pun sama. But cyclohexene ialah C6H10. Okay, so buat equation dia. Okay, boleh dapat? So ini untuk combustion part A. Okay, sekarang ni saya bincang results dan discussion. Boleh follow? Boleh, madam. Madam. Alright. Okay, now we move on to part B, which is solubility.
Kita nak tengok dia soluble ataupun tidak. Okay, so kita tengok dia punya observation dia tadi. Okay, so kita nampak apa? So kita tengok ada berapa layer dekat sini. How many layers? So ni cyclohexene, ini cyclohexene. How many layers? 2 layers. Yes. So we have 2 layers. So here we have 2 layers. So here we have 2 layers. Okay, 2 layers tu means that dia soluble ke insoluble? Insoluble. Insoluble, yes. So insoluble. So observation dia apa? Observation dia state lah there are 2 layers formed. Observation mesti apa yang kita nampak. Okay, boleh? Tapi dekat discussion baru bincang siapa yang soluble, siapa yang insoluble. Okay, why they are insoluble? Because, okay, ini cyclohexene, C6H12. Yang belah kanan ni adalah C6H10, which is cyclohexene. Okay, so kalaulah compound tu ada carbon dan hidrogen je, compound ini adalah non-polar. Okay, they are non-polar compound. Kalau water pula, water ialah polar. Okay, so polar dengan non-polar cannot form hydrogen bond. Okay, cannot form hydrogen bond. Tak boleh nak form hydrogen bond antara satu sama lain. Okay, so itu reason dia. Kenapa? Sebab carbon dengan hidrogen ini adalah non-polar. Okay, bond antara carbon dan hidrogen adalah non-polar. Therefore, they are non-polar compound. Non-polar compound cannot form hydrogen bond with water. Therefore, they are insoluble. Boleh dapat tak? Okay, observationnya ini. Okay, 2 layers of solution form. Okay, so discussion, compare who is soluble in water and give reason. Ini baru je saya bincang tadi. Okay, why? Because they are non-polar and then they cannot form hydrogen bond with water. Okay, ada soalan tak untuk solubility? Tak ada. Tak ada. Okay. So, part A and part B, which is physical properties, habis, done. Now, we move on to chemical properties. Okay, part C. Okay, part C kita ada A, B, C, D. Okay, so kita label A, B, C, D. A dengan B ialah cyclohexene. Okay, cyclohexene. But A yang duduk in the dark, B under sunlight. Okay, ni adalah cyclohexene. Yang ni in the dark, ini under sunlight. Okay, C and D ialah cyclohexene. So C in the dark, D under sunlight. Okay, so observation, apa yang kita nak kena buat bila observation chemical properties? Okay, so awak kena tengok untuk chemical properties, okay, observation dia apa? Awak kena tengok in terms of colour. Okay, in terms of colour. Colour ni awak nak tengok dari segi apa? Ada 3 benda awak kena tengok. What colour? Warna apa? Whose colours? Siapa punya? Okay. And then what happened to the colour? Okay. Warna apa? Siapa punya warna? Apa yang berlaku pada warna? Okay. So warna apa? So warnanya ialah warna reddish brown colour. Siapa punya warna? Bromine punya warna. Okay.
So ni warna reddish brown tu. Okay. What happened to the color? Become colorless. Okay. Become colorless. Ataupun ada buku dia guna is decolorized. Okay, dapat? Okay, so A, B, C, D. Mana satu yang tak buat? Tak decolorize. A. A. So A. So A, the reddish brown color of siapa? Of bromine is not decolorized. Okay. Untuk B, C and D semuanya decolorized. Okay. So, apa yang dia maksudkan dengan A tak buat, A not decolorized, B, C, D decolorized. Okay. So, kita tengok dekat sini. A not decolorized, B, C and D decolorized. Okay. So, A ini, A and B ialah cyclohexene. C and D ialah cyclohexene. So, ini in the dark, ini under UV. Ini in the dark, under UV. Okay, means that, okay, untuk cyclohexene, in the dark, kalau dia tak decolorize, means no reaction. Dia tak buat reaction. Maksudnya condition in the dark tu dia tak boleh buat reaction dalam suasana yang gelap. Okay. Untuk cyclohexene dia hanya boleh buat bila ada UV sahaja. Ni ada UV sahaja baru dia boleh buat reaction. But untuk cyclohexene in the dark boleh, under UV pun boleh. Okay, maksudnya UV ataupun sunlight ni penting untuk siapa? Wajib ada untuk siapa? Cyclohexene ke cyclohexene? Cyclohexene. Yes. Cyclohexene wajib ada sunlight. Cyclohexene tak wajib ada sunlight. Dia ada ke tak ada ke tak penting. Okay. So, for equation untuk A, which is cyclohexene in the dark, so dia tak buat reaction. Apa reaction dia? Reaction dia ialah, so kita lukis dia punya structural formula, cyclohexene react with bromine. Okay, and then we have CH2Cl2 as dia punya pelarut. And then no UV. So kalau no UV, so this one is no reaction. Okay, dia ada reaction. Okay, how about B? Ini kita baru belajar ya dalam alkene hari tu. Cyclohexene under sunlight. So we have cyclohexene tambah Br2. So kita ada CH2, Cl2, UV. So yang ni ada reaction ke tidak? Ada. Okay, so dia buat apa? Apa produk dia rasanya? Ada Br dekat cyclohexene. Yes, good. So dia buat free radical substitution. Okay, yang awak belajar ada arrow-arrow tu, macam tu. Okay, ni ada bond, so ada arrow. Okay, so itu adalah free radical substitution and dia ada side product HBr. Okay, done. Okay, for D, for C and D, okay, cyclohexene in the dark ataupun under sunlight, okay, sama je reaction dia. So,
Kita ada alkene and then kita tambah Br2. So CH2, Cl2. Okay, so kena ingat untuk setiap carbon dia boleh buat 4 bond. So dekat sini ada 1 H, kat carbon yang ni pun ada 1 H. So kena ingat functional group ni yang berfungsi. Means that dekat bahagian ini je yang akan buat reaction nanti. Okay, so bila dia buat reaction dengan Br2, reaction ini dia jenis addition. Okay, so cuba predict apa yang berlaku dekat produk. Produk dia mesti ada. So apa yang berlaku rasanya? Ada 2 BR kot. Yes, ada 2 BR. Dekat mana? So tadi kita ada H. Ni H kan? So kita tambah masuk dekat mana? BR. Okay, so ni addition. Alright, so kalau faham dia punya konsep type of reaction tu, kita dah boleh predict dah apa produk dia. Okay, so ini dia punya produk for cyclohexene. That's why yang ni addition, senang je dia nak buat reaction. Tak ada UV pun boleh buat reaction. Kalau cyclohexene, dia kena break, lepas tu dia kena form bond. Okay, dia kena break, lepas tu dia kena form bond sebab dia substitution. But kalau addition, dia lebih senang dia buat reaction. Okay. Alright, so itu untuk part C, which is reaction with bromine. Okay. So I explain the function of sunlight. Sunlight ni function dia ialah untuk apa? Lagi cyclo- energy. Yes, so supply energy. So panjang sikit lah. Supply energy for apa? For homolytic cleavage. Okay, for cyclohexane to undergoes homolytic cleavage. Panjang sikit. For siapa? Untuk apa? Okay. Untuk siapa and then untuk buat apa? Okay, saya tulis sini lah. Who? To do apa? Okay. Alright. So, part yang terakhir, part D. Yang lain ni senyap je. Okey ke tak ni? Zulfadli ada tak? Zulfadli ada soalan? Diam je ni. Tak ada, madam. Alhamdulillah ada. Okey. Rohaiza? Ada soalan? Tak ada. Ada. Okey. Alright, so kita tengok part D pula. Part D ialah reaction with hot acidified KMNO4. Nampak? Okay, hot acidified KMNO4. So, ini pun sama juga. Kita nak tengok warna apa. Okay, what colour. Siapa punya warna. Okay, and then what happened to the colour. Okay, so for cyclohexene, okay, kita tak contoh ni. For cyclohexene, yang kita ada ialah purple colour. Siapa punya warna? Potassium permanganate. Potassium permanganate tu ialah KMNO4. What happened to the colour? Ini after reaction, awak nampak still ada warna purple. So means that remain unchanged. Tidak berubah. Ataupun kita boleh buat not decolorize pun boleh juga. Okay. For cyclohexene, what happened? The purple color of potassium permanganate, okay, potassium permanganate become colorless ataupun decolorize. Okay, maksudnya setelah buat reaction tu, purple tu dah hilang. But, apa yang terhasil pula ialah brown precipitate form. Okay, so brown precipitate. So this is brown precipitate. Dia duduk dekat mana? Dia duduk dekat bawah test tube ni. Okay. Dapat? So brown precipitate ini ialah MnO2. Ni kejap lagi kita tengok. Okay. So ini observationnya. Now kita move on to
equation. Okay. So equation for reaction with hot acidified KMnO4 for cyclohexene. So kita ada cyclohexene. Okay, reacts with hot acidified KMnO4. So penulisan dia saya akan tuliskan dulu KMnO4 acidified, so H plus, dan hot, so simbol heat. Okay, so ini dia punya equation. So equation ni ialah KMnO4 acidified and heat. Sama juga dengan cyclohexene. If we have cyclohexene, we have hot acidified KMnO4. Okay, so what happened? Okay, for cyclohexene buat reaction ke tidak? Kalau not decolorized, buat reaction ataupun tidak? Reaction. No reaction. Okay, cyclohexene je buat reaction. So dekat sini tulislah no reaction. Okay. For cyclohexene, what happened? Okay, so apa yang berlaku pada cyclohexene ialah okay, kita ada double bond. Oleh kerana kita menggunakan hot, acidic pula tu, okay, and then dia melakukan oxidation, what happened? Bond ini akan break. Double bond ini akan break. Okay, so apa yang berlaku? Bond ni akan break. So, kalau tengok carbon dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni pun sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Carbon, bilangan carbon still sama, but dia punya bond antara carbon yang double bond tu je yang putus. Okay. So, what happened to the carbon? Okay, dia akan menghasilkan dia akan buat bond baru, so dia akan jadi C double bond O, OH. Untuk dua-dua bahagian so dia akan jadi, ini pun C double bond O, OH. Means that dekat kawasan ini, dia akan jadi C, O, OH. Okay. And then, side product dia, okay, yang ini decolorize. So that's why KMnO4 ni decolorize sebab dia dah buat reaction dengan alkene. And then apa hasil dia? Side product dia ialah MnO2. Okay, MnO2 ini adalah precipitate. So ini yang tadi brown precipitate tadi. Okay, inilah brown precipitate. Okay. Oleh kerana dia adalah brown precipitate dan dia duduk dekat bawah test tube, kita kena tambah satu arrow dekat sini. Okay. Menandakan MnO2 ini adalah precipitate. Kalau arrow tu dia ke atas macam ni, means that oksigen ini adalah dalam keadaan gas. Okay, dia keluar daripada test tube. Arrow dia ke atas. But kalau dia tunjuk ke bawah, dia adalah precipitate. Kau dapat tak? Okay, ada soalan? Ada soalan ke tidak? Tak ada. Tak ada. Alright. Saya move on. So habis discussion. Ya. Yang produk untuk cyclohexene tu kita tak payah sambungkan garisan ke? Tak. Dia break bond. Bond tu dia break. Kalau sambung, dia akan jadi lebih daripada bond ni, double bond ni dia putus semua. Oh. Dia bukan putus satu, dia putus dua-dua habis. Maksudnya kalau dia dah gelang getah tu, outbreak, gunting gelang tu. Okay. Adam. Ah. Boleh kita lukis cyclohexene dia punya produk jadi tercoet macam tu? Boleh, tak ada masalah. Ataupun boleh je kita nak ubah bentuk dia. Okay, ni bentuk dia kan.
Untuk dia ni. So ni carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya boleh buat macam ni bentuk dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So saya boleh buat sini 1. Carbon 1. Ni carbon 6. Oh, faham. Sama je. Nampak tak? Dia bentuk ring. And then putus. So dia jadi straight. Cuma ni saya nak bagi awak faham lah. Apa yang berlaku. Ni sama je. Okay, boleh? Boleh. Alright. So, done untuk part D. Now we move on to the conclusions. Okay, conclusions nak tulis apa? Conclusion, kita ada 4 part. A, B, C, D. So, conclusion awak tulis 4 part. Okay. Part A, apa dia? So, kita tulis combustion. What happened? So, combustion of cyclohexane and cyclohexene produce apa? So, produce carbon dioxide and water. So, itu untuk conclusion 1. Conclusion 2. Solubility kan? So, ceritalah. Solubility. So, cyclohexene and cyclohexene is insoluble in water. Tu je. Okay? Macam kita tengok movie. Kita tengok movie Avengers lah contoh. Okay. So, apa conclusion cerita Avengers ni? Best ke tak best? So, awak kata, oh best. Awak takkan cerita dari awal sampai akhir. Kita nak tahu best ke tak best. Siapa mati? Macam tu. Okay, cerita Spiderman lah contohnya. Best ke tak best? Best. Kenapa? Alright. So, itu conclusion dia. Okay. So, cerita itu je. Okay. And then, yang ketiga, part C lah. Part C ialah reaction with bromine. So, ada 2 lah. So, kita ada cyclohexane. So, cyclohexane in the dark macam mana? Under UV macam mana? Okay. Untuk cyclohexene in the dark macam mana? UV macam mana? Okay? Madam, Ah, maksudnya conclusion ni kita state daripada observation tu je lah. betul. Conclusion. Tapi observation kan kita tengok the colour of potassium manganate macam tu kan? Yang tak payah macam tu. Ceritalah siapa yang buat reaction? Melalui observation tu, apa conclusion yang korang buat? Contohnya kalau tadi KMNO4 kan tak buat reaction, KMNO4 for cyclohexane, dia tak buat, dia tak decolorize. So what happened? So cyclohexane do not undergoes reaction with KMNO4. Ya kan? So reaction with KMNO4. So kita ada cyclohexane and cyclohexene. So yang mana buat reaction? So yang tidak buat reaction ialah cyclohexane. Yang cyclohexene buat reaction. Itu je. So kena state lah. Cyclohexane does not undergoes reaction with KMNO4 while cyclohexene will decolorize potassium manganate. Boleh? Okay. Oxide siapa yang melakukan reaction je? Boleh? Okay, ada soalan tak? Ada soalan lagi? Okay? Tak ada. Alright. And that, so conclusion tu 4. Kalau awak nak asing-asingkan untuk cyclohexane dan cyclohexene, contoh soalan 1 dengan 3 ni kan. So awak bolehlah buat. 1 untuk cyclohexane macam mana. Yang kedua, cyclohexene macam mana. Okay. Alright, so itu untuk conclusion. And then after conclusion, there is exercise. So exercise ni ialah write the mechanism for the reaction of cyclohexane. Yang ini
yang awak buat free radical substitution tu. Yang ni rasanya awak dah belajar kot dekat dalam tutor kan? Dalam tutorial, betul? Dah. Yang ada initiation step, propagation, and termination tu. Okay? Alright. Ada soalan tak? Okay. Saya nak minta submit hari, saya bagi sampai Ahad lah. Ahad berapa hari bulan? 27. Okay, submit. Submit lab report. Okay, boleh? Ada soalan, kelas? Madam, Yes. yang exercise free radical substitution tu kita kena buat reaction antara apa dengan apa? Cyclohexane dengan bromin lah. Oh tu je? Okay. Yang initiation tu kita ada UV kan. So buat BR, BR, BR. Lepas tu ada apa? UV. So buat arrow dia. So jadi 2BR. Free radical. Ini initiation. Propagation macam mana? Dengan cyclohexane ke? Yes, dengan cyclohexane. Dekat tu buat tak untuk cyclohexane? Ada tak belajar? Ada tapi contoh lain sikit. Dia cyclic kan? Dia still cyclic betul? Contoh awak still cyclic. Tapi ini adalah cyclohexane. So nanti untuk propagation tu, awak buatlah macam ni. Ini kan? So kita buat ni propagation. So awak keluarkan satu hidrogen. Kemudian kita break. Break bond. Satu lagi buat reaction dengan so itu propagation. Okay, boleh? Boleh madam. Alright. Okay, yang lain ada soalan? Ya, macam ni. Izzatul Alia, ada soalan? Madam, Conclusion tu buat dalam satu perenggan ke buat nombor satu, Jangan buat perenggan. Buat 1, 2, 3. Dalam kimia, jangan buat perenggan. Dalam kimia, better awak buat satu ayat, satu. Satu ayat, satu. Jangan buat perenggan. Kalau biologi, kena buat perenggan kan? Untuk kimia, jangan buat macam tu. Kimia buat 1, 2, 3, 4 je. Dia punya tu simple je. Okay, lagi. Ada soalan? Camelia? Tak ada madam. Tak ada. Okay, saya randomly panggil. Mikdad? Ada soalan? Mikdad? Ada madam. Fitri? Ya madam. Ada soalan tak? Ada. Tak ada. Okay, so kalau ada soalan nanti awak WhatsApp saya ataupun WhatsApp lah terus. Okay, and then saya akan bagi slide ni dekat dalam group. Okay, so untuk reference lah. Okay, so itu sahaja. So jangan lupa lab report hantar hari Ahad. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih madam. Thank you madam. Okay, Terima kasih madam. welcome. Thank you Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Welcome.